What we do here is go back.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam PKP 2.0. Welcome back to Young Minds Malaysia channel. So, apa khabar dah semua? Harap-harapnya semua orang berada dalam keadaan yang baik, dalam keadaan PKP 2.0. Terima kasih kepada para panel dan penonton yang sudi meluangkan masa untuk forum pada hari ini. Saya Ika Zulkifli sebagai moderator anda pada hari ini. Terlebih dahulu sebelum kita mula, izinkan saya untuk berbicara dalam mixed language English dan also Malay sebab kita ada penonton daripada pelbagai background yang kita kena cater untuk pemahaman mereka. Jadi pastinya anda tertanya, apa itu Young Minds? What is Young Minds? So basically Young Minds is a social enterprise that helping youth with the symptoms or disorders in mental health to get the necessary help to save them from getting the worst. Jadi apa sebenarnya misi Young Minds ni? Jadi visi Young Minds ialah untuk memecahkan stigma dalam kalangan rakyat Malaysia agar mereka yang menderita dapat menerima bantuan tanpa rasa takut ataupun sebarang judgemental. Jadi semuanya, I rasa semua mesti dah tahu apa yang topik kita nak bawa pada hari ini because it's a bit interesting topic.
Tajuk yang kami akan bawakan pada hari ini ialah gangguan seksual apabila mata bertapak di body. Topik yang panas lagi sensasi yang berlaku sama ada di rumah, di office, mahupun di tempat kerja di universiti, antara keluarga, antara rakan kerja ataupun rakan sebaya. Dengan itu kami bawakan kepada anda dua orang speakers yang sangat hebat. Yang pertama, beliau ialah seorang peguam dari Azlan Razak dan Associates, dan beliau juga merupakan peguam cara dan peguam bela di Mahkamah Tinggi. And the interesting part is, for those who knows him, I think you guys know that this person's trademark is actually his hair, that sometimes it's blonde, sometimes it's unicorn, it's just a lot of colours. So siapakah beliau? Beliau ialah Encik Azlan Abdul Razak, ataupun lebih dikenali dengan his own stage name, which is Alan Razak. Apa khabar Encik Azlan? Alhamdulillah, sihat. Terima kasih yang main invite saya. Thank you very much. Okay, panel kita yang kedua merupakan pakar sekretari di Hospital Shah Alam. Beliau juga telah berkhidmat selama 12 tahun di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, and I think for those yang selalu tengok Yang Main semua, you guys mesti dah tahu kan siapa dia. So she is Dr. Nurul Syuhaida Abdul Razak. Apa khabar Dr. Nurul Syuhaida? Khabar baik. Assalamualaikum semua. Alright, let's go to the topik yang paling panas. So soalan kita yang pertama yang saya ada untuk Azlan ialah, bila kita bercakap mengenai gangguan seksual, there are several terms actually being used. Boleh tak Encik Azlan jelaskan perbezaan antara tiga terms, iaitu sexual abuse, sexual assault and also sexual harassment, and adakah sexual victim ni hanya apply kepada perempuan, dan adakah sexual harassment ni boleh berlaku sekiranya antara sesama jantina? What do you have to say in this? Sebenarnya kalau kita cakap pasal sexual assault, sexual harassment, sexual abuse, semua ni tergolong di atas satu kategori saya nak cakap untuk kita lebih faham, sexual violence, keganasan. Jadi keganasan tu boleh berlaku dalam bentuk harassment. Keganasan tu boleh berlaku ataupun kacau, harassment, kacau ganggu, ataupun kita boleh violence boleh termasuk dalam assault, serangan, ataupun abuse dalam bahasa Melayu oh my god, help me God. Abuse lah maksud dia dekat sini, penderaan dari segi seksual, dan juga sebenarnya ada lagi terma-terma lain yang termasuk dalam keganasan tapi tak ditermakan macam mana yang Ika cakap tadi. Antara lain yang paling ekstrim adalah rogol, liwat, dan even kalau saya selalu cakap benda ni ramai orang gelak, but this is fact. Okay, keganasan seksual boleh berlaku terhadap binatang juga, dan undang-undang mengesahkan perkara ni di dalam penal code ataupun kanun keseksaan. Memang ada peruntukan, kita panggil buggery with animals. Jadi ada mungkin kes kurang kalau kita nak compare dengan kes-kes yang lain, tapi berbalik pada soalan sexual assault, sexual abuse, ini semua tergolong di bawah satu umbrella payung keganasan undang-undang. Dan keganasan boleh berlaku, betul apa you cakap tadi, dia sangat berbeza dari segi aplikasi, dari segi praktis. Contohnya, okay, saya ambil contoh harassment. Harassment ni apa-apa perbuatan ataupun perlakuan dari segi perbuatan ataupun kata-kata yang bercorak seksual, yang mana kalau orang yang kita intend untuk cakap, yang kita nak directkan perbualan ataupun perbuatan tu tak selesa dan rasa terganggu, dan dia rasa wait, this is wrong, okay, then automatically it becomes assault. Automatically it becomes a case of harassment. Sama juga macam case violence. Biasalah lelaki perempuan bertepuk bertampar kan. Kalau kawan-kawan kita bertepuk bertampar, kalau kita jumpa kita laga-laga pipi, the moment you buat macam tu kepada seseorang yang dia rasa tak selesa, dan you tahu dia tak selesa bila you buat macam tu, then it becomes a case of sexual harassment. Sama juga kalau abuse ni penderaan. Maknanya penderaan, bila cakap penderaan, benda ni consistent, berlaku dalam satu jangka masa yang konsisten, yang panjang.
Okay, dan satu lagi assault. Assault ni as simple as you buat sesuatu yang orang you memang tak suka. Tengah jalan tiba-tiba ada orang tepuk punggung dia dekat situ. So that's assault. Ya. Dan benda-benda ni semua tergolong di bawah macam mana saya cakap tadi, di bawah satu payung keganasan. Walaupun cara dia kalau kita nak tengok satu memang ada pecahan-pecahan yang berbeza dari segi harfiah ataupun literal meanings of these terms. Tetapi sebenarnya saya boleh cakap boleh digolongkan dengan satu keadaan yang mana selagi mana perbuatan itu ataupun perlakuan itu mendatangkan mudarat dari segi emosi, fizikal dan juga orang yang menerima perbuatan tersebut tidak selesa. Bukan sekadar tidak selesa, okay? Tidak bersetuju ataupun konsen dengan benda tu. Jadi itu adalah sesuatu perkara yang salah. And responding to the second limb of your question, sama ada boleh berlaku kepada perempuan sahaja, kepada lelaki sahaja ataupun pasangan heterosexual lelaki atau perempuan ataupun same sex konteks, dia boleh berlaku kepada mana-mana orang. Tidak ada seseorang pun there is no breathing soul on earth that is prevented from feeling violated sexually. Selagi mana seseorang itu merasakan telah berlaku satu kekasaran dari segi seksual, lelaki, perempuan, trans woman, transgender, mana-mana sesiapa, no breathing soul. Sedangkan undang-undang pun memberi recognition kepada sexual act yang berlaku pada binatang seperti mana yang ada dekat dalam kanun keseksaan, apatah lagi kepada manusia, tidak mengira gender. Alright, okay. I think the one new thing I dapat tahu hari ni ialah even though you are doing it with animal, there's actually an act in it, which is something that for me is a new thing. Jadi following bila you cakap pasal mental tadi, then I think this one we can refer to our psychiatrist, Dr. Shu. So Dr. Shu, my question is, as we know, not everyone has the strength, has the ability to seek for justice, right? I think certain people that actually choose untuk diam diri, tak nak pergi bela justice dan sebagainya. Jadi dari segi psikologi kan, apakah kesan gangguan seksual dari segi mental terhadap mangsa sekiranya diorang memilih jalan untuk memendam diri seorang diri, tak share kepada sesiapa? Apakah kesan pada masa jangka akan for the long term we can say perhaps? Terima kasih Ika. So saya kalau kesimpulannya daripada apa yang Mr. Allen cakap tadi, jadi gangguan seksual merupakan satu keadaan lah yang tidak boleh diterima lah melalui sama ada secara lisan ataupun fizikal ataupun isyarat seksual ataupun keterangan secara seksual yang bersifat diskriminasi yang untuk mengganggu individu lain. Jadi kalau seseorang tu merasakan benda tu tak selesa, jadi dia dikira harassment. Tapi kalau seseorang tu selesa, itu another story kan, another story. Tetapi kalau bila seseorang itu tak selesa, of course itu menimbulkan satu kesan emosi. So bila kita berkata tentang emosi, ia akan berkait rapat dengan kesihatan mental juga. Jadi dekat sini seseorang itu apabila dia mengalami masalah gangguan seksual, secara automatiknya dia akan merasa terancam. Okay, dia merasa terancam, dia merasa dihina dan dia merasa dimalukan dan dicabul maruahnya. Okay, bukan sahaja maruah tetapi mungkin juga dia merasakan ia mencabul maruahnya sendiri dan juga maruah keluarganya juga. Jadi kalau kita nak bahagikan secara kesan jangka pendek dan jangka masa panjang. So kalau secara jangka masa pendeknya, kita akan dapati biasanya lah yang dia akan datang daripada sudut pesakit akan datang dengan hilang motivasi, ataupun dia akan rasa dia bila dia hilang motivasi, dia akan merasa, dan kadang-kadang mereka merasa jijik dengan diri mereka sendiri. Mereka merasa diri mereka tu tak kompeten. Kenapa dia? Why her ataupun why him? Kan? Jadi mereka merasa malu, kerap menangis dan ini akan mengganggu fungsi kerja. So ada juga
yang tidak dapat menerima keadaan itu, dia akan mula kurang keyakinan diri dan akhirnya mereka merasa bila kurang keyakinan diri, mereka merasakan diri mereka tidak berguna dan di situ mereka mula timbul idea-idea untuk mencederakan diri sendiri. So sebab benda ni kita tak suka kan, gangguan seksual ni memang tak suka, sama ada you assault ke, kena rape ke, ataupun even harass ke, ataupun kena raba ke, so memang tak suka. Jadi kadang-kadang dia akan merasakan itu adalah satu trauma to the self esteem. So when there is a trauma to the self esteem, people tend to react to that by feeling something to make them feel alive. So sometimes they don't feel alive, so they started to slash their wrist, or they started to do something to do self harm, or the worst, they can come to us with a suicidal thoughts. So ini kesan jangka masa pendek juga. Tapi ada juga kesan jangka masa pendek sekiranya kita tidak ada intervensi pada kesan jangka masa pendek, inilah yang akan risau sebab dia akan mengakibatkan kesan jangka masa panjang di mana pesakit akan datang ataupun orang-orang seperti ini akan datang kepada kita dengan kemurungan ataupun major depressive disorder. Mereka boleh datang dan ada juga banyak, bukan ada lah, memang banyak kes yang sebenarnya mereka ni dah sexual harass dah lama dah, daripada kecil tau, daripada sekolah. Ini bukan perkara sekarang ni semakin banyak. I tak tahu kenapa. I tak tahu zaman I dulu ada ke tak ada perkara ini ataupun perkara tu tak dibicarakan secara meluas, tetapi kebanyakan pesakit yang kita tengok kan kadang-kadang datang major depressive. Bila tanya history, memang sexually abused by the family members ataupun by a friend ataupun by jiran. Kadang-kadang rasa macam alamak, macam tak selamatnya dunia ni kan. And they can present with a major depressive, they can present with persistent depressive disorder. Kalau major depressive ni dia akan ada wax and wane, dia akan ada masa teruk, lepas tu ada improving. Tapi kalau persistent depressive disorder, sepanjang masa dia rasa sedih. Dan ada juga yang datang dengan post traumatic stress disorder di mana mereka hidup sentiasa dalam ketakutan, sentiasa dalam keadaan mimpi ngeri. So bila tidur pun masih terbayang-bayang kan macam mana keadaan waktu dia kena harass ataupun waktu dia kena assault seperti itu. Jadi ini memang akan mengganggu kefungsian dalam pekerjaan dan seterusnya bila dia fungsi terganggu, dia akan melibatkan fungsi secara menyeluruh lah. Again, seperti yang biasa saya katakan, there is no health without mental health. Jadi kalaulah kita memang ada masalah trauma dekat sini, gangguan seksual ni adalah merupakan satu trauma, so macam mana untuk ada mental health yang bagus? So when you have your mental health affected, you punya physical, you punya functioning also akan affected. Yeah, I think back to you, Ika. Okay, thank you Dr. Shu. Okay, bila kita cakap pasal kita ambil satu konteks which is the sexual harassment kan, this my question will be for Alan lah. So what are the types of sexual harassment? Example, adakah dari segi verbal, adakah dari segi non-verbal? Is it if someone showing like they are licking their lips to someone, is it considered as sexual harass? And I think also another part is macam mana kalau tiba-tiba someone macam panggil another person sayang, babe, my love, all this kind of lovey-dovey panggilan, adakah benda tu considered as sexual harassment? And a part of it, is there any such things as sexual harassment in marriage? So back to you, Mr. Alan. Thank you, Ika. Sebenarnya kalau kita nak cakap apa jenis kan, kalau I cakap jenis dia macam ni. Nanti orang ataupun sebab biasa orang lagi nak tahu kan, tak faham. Nanti soalan yang selalu I dapat, habis kalau macam tu, habis kalau macam ni. Jadi I pun I akan sentiasa address berdasarkan situasi-situasi yang spesifik. I bukan penat, I tak penat. Cuma dia akan lagi banyak I bercakap, lagi banyak nanti orang akan tak faham sebab berjuta-juta instances ataupun contoh yang orang boleh datangkan dekat I untuk I tackle satu-satu. Jadi I punya sifat senang je. Selagi mana seseorang itu rasa dengan apa cara sekalipun, dengan apa gambaran sekalipun, apabila perkara tersebut ditujukan kepada dia dan dia rasa tak selesa di dalam konteks seksual, tak selesa, rasa terganggu, rasa didera kan,
ataupun rasa diserang secara seksual, itu sudah cukup untuk terjumlah kepada kes-kes sexual harassment, sexual abuse ataupun sexual assault di bawah payung, again, I repeat, sexual violence. Dia boleh berlaku dalam apa jua keadaan, dan semua keadaan-keadaan yang you bagi tahu tadi tu Ika adalah keadaan-keadaan yang sangat legitimate. Okay, contohnya, ni contoh ni nanti I cakap contoh, okay, habis kalau macam tu, habis kalau macam ni, kan, kita pergi balik pada sifir yang I cuba untuk formulate tadi, selagi mana perkara-perkara itu mendatangkan rasa ketidakselesaan, okay, the trigger rasa tak selesa yang membawa kepada the feeling of being harassed, the feeling of being abused, the feeling of being assaulted, again, that's enough untuk membuatkan perkara itu terjumlah kepada kes-kes yang macam I sebut di bawah, keganasan seksual. Contoh-contoh antara yang contoh yang you bagi, yang mana I setuju, itu adalah contoh-contoh yang sangat legit, yang sangat tepat dan in fact sering berlaku. Ya, macam dia boleh berlaku dalam keadaan verbal, non-verbal. Okay, verbal secara kata-kata. Dia boleh berlaku secara non-verbal dari segi perbuatan, dari segi tulisan, dari segi sekarang ni macam-macam dah. Ada Facebook lah, ada Instagram lah, TikTok lah, Bigo, I pun tak tahu Bigo. Benda tu lah, benda semua tu. Jadi semua selagi mana boleh menghubungkan seseorang antara A dengan B, boleh wujud communication, dan communication tu boleh menjadi channel kepada perkara-perkara ni untuk berlaku. Jadi dia boleh berlaku dalam macam-macam cara. Contohnya kalau macam mungkin dulu tanpa zaman internet kan, jeli-jeli lidah lah, lepas tu ini kes berlaku bila you all kalau ada akses kepada case law ataupun law journal, boleh tengok perkara-perkara ini memang berlaku. Sama ada pelajar sekolah, pelajar universiti, pelajar college, sesama di tempat kerja. In fact, dulu pernah berlaku satu petition dekat bukan petition, satu concern telah dinyatakan dengan kerana ada allegation bahawa peguam-peguam junior sering diganggu secara seksual oleh peguam-peguam senior di tempat kerja. Jadi perkara ini berlaku dalam semua konteks. Kalau kita cakap verbal, macam biasalah kita cakap, kan, kita nampak sikit orang tu pakai seksi sikit kan, kita tegur. Mungkin niat kita kan, A, niat dia nak puji perempuan tu seksi, tapi B, dia tak suka dengan benda tu, tak selesa benda tu berlaku berulang kali, dan dia rasa macam mana yang Dr. Nurul cakap, sebab Dr. Nurul lagi authorized, lagi authoritative untuk cakap dari segi mental effect ataupun implication kepada seseorang yang membawa kepada benda-benda yang disebutkan oleh Dr. Nurul, itu sudah cukup untuk membuatkan benda tu terjumlah kepada sexual harassment contohnya. Itu verbal. Non-verbal macam biasalah, macam you cakap tadi, jeli-jeli lidah, tunjuk jari dalam Facebook ataupun bila kita buat live macam ni kan, bukan live lah, kalau video antara A dengan B, private video call, mulalah mungkin nak cakap benda yang typical boyfriend girlfriend ataupun kenalan-kenalan, tapi they escalates kepada satu one lead thing leads to another, or one thing it escalates to another more extreme thing, sampai cakap benda pelik-pelik sampai orang tu rasa tak selesa. Again, I nak I nak tegaskan dekat sini, sehingga membuatkan seseorang itu rasa tidak selesa. Itulah macam Dr. Nurul tadi ada sebut perkataan consent ataupun kerelaan. Jadi itu sangat penting. Ya, kerelaan tu sangat penting. Kalau memang dah dua-dua buat macam tu, kan, janganlah nanti bila dah break up nanti mulalah kata dia harass lah, itulah, inilah. Sebab benda-benda macam ni kan, kalau I bagi contoh ataupun kalau you sendiri bagi contoh, kalau lelaki tu buat kat perempuan tu, kalau lelaki tu buat kat perempuan tu, kan, dia bukanlah you, Ika, I tak salahkan you, maksud dia masyarakat kita lah. Kadang-kadang I pun equally guilty of that, sebab kita nak fahamkan orang, dan tapi kita tak sedar dalam masa yang sama kita akan normalizekan
contoh-contoh gangguan seksual tu hanya berlaku kepada perempuan oleh lelaki. Tapi sebenarnya banyak kes yang berlaku sama juga daripada perempuan kepada lelaki, ataupun tak pernah wujud sekalipun benda tu, tapi sebab ada other factors, other accompanying factors. Mungkin kantoi dengan mak tiba-tiba nampak video pelik je, anak aku tengok video sekali tengok, ambil kau, anak kau punya video. Lepas tu dah kantoi kata, oh tak, dia paksa itu ini. Ataupun dah bercinta bagai nak rak, orang Johor panggil, orang Johor by the way, bercinta bagai nak rak, share gambar macam-macam, check in hotel tu jangan cakap lah. Untung tourism ministry ni hari-hari lah kau check kat hotel tu kan. Lepas tu bila dah kantoi ataupun bila dah mengandung ke, ataupun bila dah break up ke, mulalah keluar cerita-cerita macam ni. Tapi bila this is another side of the discussion regarding sexual violence or sexual harassment, sexual assault or anything to that effect, yang ramai orang tak cakap. Sebab bila orang tak cakap, sebab orang pada takut nak cakap benda ni. Because the moment I talk about it, ramai orang akan terus cakap, oh Azlan, you victim blaming. Sebab ini adalah another side of sexual violence yang orang susah nak unpack. That I think we should, because this is always in relation to matters of law if this goes to court in the end. So coming back to your question, Ika, maybe we can unpack this further, of course with the help of Dr. Nurul. I can see Dr. Nurul is very eager to respond to this. Yeah. Dia boleh berlaku dalam macam-macam keadaan. Dalam macam-macam keadaan selagi mana keadaan itu tidak dipersetujui dan keadaan itu menyebabkan rasa bukan sekadar tidak selesa, tetapi dia boleh keadaan perbuatan itu membuatkan seseorang rasa terkesan dalam pelbagai cara kerana perbuatan itu dalam konteks seksual tu. Jadi dia boleh berlaku. Kalau you bagi 1,000 contoh gangguan seksual ataupun perbuatan-perbuatan kata-kata sama ada verbal ataupun non-verbal, pergi pada sifir yang I bagi tadi tu. Selagi mana dia mendatangkan ataupun dia menimbulkan ketidakselesaan, ketidaksukaan ataupun it has to be a non-consensual conduct. Bukan sekadar seks sahaja ya yang ada consent tak consent ni, conduct, communication. It has to be well met by both parties to the communication or to the conduct. If either party does not agree to that, sexual conduct that will then come under the ambit or the umbrella of sexual violence. Dan itulah sifir yang I boleh bagi. Over to you, Ika. Alright, okay, thank you. I think bila you bagi the analogy, the sifir, and I rasa benda tu lagi senang untuk orang faham. Sebab kalau nak bagi contoh, there are a lot of contoh, there are a lot of examples. But when you give the sifir, as long as you rasa tak selesa without your consent, then it falls under sexual harassment ataupun whatever sexual terms that are given. Okay, Dr. Shu, dari segi psikologi kan, bagaimanakah pakar psikiatri dia dapat membantu mangsa gangguan seksual ni untuk pulih daripada trauma yang dia alami? So what can you say in this? Menarik betul bila dengar Cik Ellen cerita macam-macam, tapi that's a common thing that happen bila dah kantoi tu barulah non consensual. Bila tak kantoi itu okay kan. So that's quite common juga yang datang ke kita bila datang ke one stop crisis center. So sebabnya kena paksa dengan family untuk datang, tapi bila kita tanya actually is quite consensual, but I think that's a different side of the story. But before I nak jawab soalan ni, Ika, I think I nak tanya dulu pada Mr. Allen. Selalunya kalau lawyer minta psychiatry punya assessment is for what, Mr. Allen? Sebenarnya kalau dalam dia ada dua dalam kes jenayah atau dalam kes civil. Kalau dalam kes jenayah, pendakwa raya biasanya akan panggil psychiatrist untuk cerita betapa teruknya perbuatan tertuduh yang mana bela oleh ataupun yang diwakilkan oleh peguam bela dan peguam cara, kan? Okey, tapi kalau peguam bela dan peguam cara biasa meminta psychiatrist, pakar psychiatrist untuk minta evaluation. Biasanya ini berkenaan dengan kes saman yang disebabkan atas dasar gangguan seksual. Jadi dia nak tengok betapa teruknya keadaan itu
supaya dia boleh membantu mahkamah untuk membuat dapatan dari segi apa damages ataupun apa jenis remedies yang mahkamah boleh bagi. Itu saya rasa, I think that I'm going to respond to that question in fact Okay. in my following answer. Sorry Kak. Tak apa. I jawab dulu. Tapi betul lah. I nak jawab. Sebenarnya memanglah kalau Ika tanya apa yang psychiatry boleh buat, it's actually a medical report. So this is what they need, is a medical report. So biasanya the patient who came to us, dia akan ada banyak peringkat lah. Bukan peringkat lah, ada banyak jenis. Ada yang datang to us because dia memang dia datang dengan simptom-simptom kemurungan, depression, anxiety dan sebagainya. So dekat situ apa yang psychiatry boleh buat? Pertama, bila pesakit datang, kita akan assess the patient. So we want to know what is the gravity of the issue, what is the real story of that, and then we want to, after kita buat assessment, so sometimes kita akan buat depending on what we expect the patient to have, which is our working diagnosis. So kita akan work out on that. Kita akan buat blood investigation, kita akan buat rule out all the organic things, and then after that we plan the management. For example, whether the patient need the pharmacotherapy or psychotherapy. So if the patient is kemurungan, anxiety, so affect the functioning, so we may give the patient some medication depending on the diagnosis. So for kalau depressed, kita bagi antidepressant lah. So some people kalau dia ada psychotic, some even can come with psychotic. I have a case where the patient actually dia memang dah pernah kena sexual harass, dia ada consensual relationship with the boyfriend, tapi lepas bila the parents dapat tahu, so dia jadi sangat stress because of that, so dia datang jumpa kita because of the anxiety dan sebagainya. But after that dia pun bagi tahu dekat social media, so somehow approach her and then after that rape her pula. So she presented dengan psychosis dekat kita. So kalau bila datang case macam tu, so kita depends, we need to start on antipsychotic, and also for the pharmacotherapy. Kalau patient tu ada post traumatic stress disorder, so we might start dengan psychotherapy. Psychotherapy ni macam kita akan try untuk macam mana kita nak tolong the patient to cope with that condition, how to be assertive, how to cope with the anxiety, how to able to let go, how to accept themselves by macam like acceptance commitment therapy. Kalau dan patient ni selalunya ada negative thought, so kita akan cognitive behavior therapy. So we want to change from the negative thought into the more rational thoughts, and sometimes we tell the patient to we teach the patient to do like mindfulness dan sebagainya, and problem solving skill dan sebagainya. Okay. And bila patient datang dengan isu macam ni, so again, it depend on the assessment. Kalau dia macam, contohnya macam case rape, dia child punya rape is different kan, Mr. Allen, dia akan go for under child act pula. So depends pula, kita kena assess dekat situ selamat tak the patient to be with the family, to be with the area, whether dia akan kena abuse lagi ke tak. So dekat situ doktor pula yang kena decide sama ada the patient kita nak report ataupun kita tak report dekat situ. Kita nak report JKM untuk for child abuse, ataupun kita nak kalau bukan family members yang buat kan, mungkin jiran sebagainya, kita nak sama ada dia nak proceed dengan legal matters ataupun tidak. So dekat sini ini antara peranan yang doktor psikiatri buat. At the end of the day, kalaulah kes ni katalah dia proceed untuk legal matters untuk sebagainya, so kita macam Mr. Allen cakap, doktor akan menyediakan laporan perubatan untuk tengok dia punya betapa this issue has significantly affected the patient in terms of the functioning, and because of that the patient is severely traumatized and cause the patient to have like major depressive disorder, or this patient suffer from post-traumatic stress disorder because of this patient has sexually abused. So from this, from our assessment, our report will help the lawyer or the legal team to actually make a decision during the court proceeding lah. So kalau bila kes sexual harassment ni, dia tak akan stop dekat antidepressant ataupun psychotherapy sahaja, because the guilt tu, there's also one component that we need to address, the guilt feeling. Alright, kalau lah family members yang buat contohnya, which is kononnya abang yang buat dengan buat dekat adik. Alright, so which one the parent nak menangkan abang ke nak menangkan adik? So dekat sini adik akan merasakan
she was not given justice dekat situ. Dia dah bagi tahu family pun tak peduli, and then she was not given justice. And at the same time, abang pula yang buat. Adakah kita nak go for the court proceeding dekat situ? So this is the thing, whether kita akan help the patient to do the problem solving, whether they want to proceed, whether they don't want to proceed. So case sexual harassment not just stop with the medication, it stop whether they want to proceed or not to proceed. Because if they proceed, it will help them in term of, kalau dia dah rasa macam justice, somebody actually defend them. So whatever happen, actually, I sebenarnya I'm in the right place. I'm doing the right thing. So the feeling of doing the right thing is the one that help the patient to survive later on, to survive their depression, to survive their traumatic stress. So this is how the psychiatry can help in term of sexual harassment. Yes. Okay, thank you, Dr. Nurul. Okay, back to Alan. Okay, in term of law, if the victim would like to seek for justice, kan, I rasa benda ni mesti semua orang nak tahulah, apakah benda pertama sekali dalam segi law untuk diorang dapatkan justice selepas mereka kena gangguan seksual tu, the first thing they should do. Okay, ni soalan yang pertama lah, the first thing they should do after kena gangguan seksual. Second one, is there any limitation that a case can be reported? Let's say benda tu dah jadi 10-20 tahun yang lepas, adakah sekarang ni 20 tahun kemudian kita boleh still report to the authority and seek for justice? And yang ketiga ialah, apakah akta ataupun hukum yang selalu dikenakan sekiranya betul-betul lah pesalah tu memang betul melakukan sexual harassment? Okay, ada 3 soalan kat situ kan. I nak respond by answering to the second question. Berapa lama masa dan sebagainya. Pertama, kita kena faham yang dalam kes sekiranya seseorang itu didakwa, terdapat pendakwaan di mahkamah jenayah, ya. Mahkamah jenayah ataupun dalam kes jenayah tidak ada sebarang limitation period. Okay? Tak ada langsung. Kalau tu benda tu berlaku masa 31 Ogos 1957 ke, kalau terdapat bukti yang cukup untuk dakwa sekarang, boleh. Tak ada apa-apa isu. Yang kedua, kalau dia mengambil tindakan atau membuat keputusan untuk mengambil tindakan civil terhadap seseorang kerana gangguan seksual, kes-kes berkaitan dengan gangguan seksual, jika you buat report dekat polis dan bagi pihak pendakwa raya, Jabatan Peguam Negara, rasa ada kes untuk mendakwa orang itu di mahkamah jenayah. Tapi dalam masa yang sama, you boleh ambil tindakan civil. Maknanya, kita boleh menyaman, dalam istilah dia yang generik dia, menyaman individu tu untuk mendapatkan apa remedy yang kita minta. Dari segi duit ke, dari segi restraining order ke, dan sebagainya. Ini adalah tindakan di bawah bidang kuasa mahkamah sivil. Di mahkamah sivil, kita ada 6 tahun sahaja. Inilah yang diperuntukkan di dalam Limitation Act 1953 untuk apa-apa kes tindakan tort, T-O-R-T, tort. Ini apa maksud dia, mana-mana tindakan berkaitan dengan benda-benda macam ni. Bukan sekadar gangguan seksual, pukul ke, apa-apa je lah. 6 tahun. Even dalam kontrak, kes-kes kontrak, kes-kes construction, maknanya kes-kes yang bukan jenayah, 6 tahun. So, saya harap benda ni jelas. Yang kedua, benda yang patut dilakukan. Actually, I've always had this question. Well, I have the answer, but I think this needs more exploration of thoughts dengan pakar-pakar macam Dr. Nurul. Sebab bila kita cakap apa yang patut kita buat, apa yang patut seseorang mangsa tu buat adalah, pertama sekali saya tahu benda ni sangat susah untuk orang buat. Sebab itulah, tapi saya kena cakap juga, benda pertama kalau orang tu contohlah kena rogol adalah you kena buat report. Tapi I know it's very easy to say than to get it done. Sebab bukannya orang tu, yang orang cakap tu kan dia yang kena rogol. Yang kena rogol tu kawan dia contohnya. Kan? You kena buat report. Tapi macam saya cakap, sangat senang nak cakap sebab kita tak tahu betapa takutnya dia dalam keadaan contohnya masyarakat yang akan pandang jijik
dengan mangsa rogol, kotor lah, lepas tu lagi lah, itulah kau, aku dah cakap, jangan keluar, jangan itu, jangan ini, lagilah itulah kan aku dah cakap. Semua phrases yang macam ni akan keluar, jadi dia lagi rasa takut. Kalau cakap pula dengan kawan, dia tahu pula, dalam kawan-kawan dia tak ramai, kalau kantoi dengan kawan-kawan lain, orang semua pandang dia. Dia hidup dalam satu community yang sangat tak supportive. Jadi I faham benda tu. Tetapi this is the reality, my dear. Bitter truth is truth nonetheless. Benda pertama you kena buat adalah, sebab I bercakap dari sudut pandangan seorang peguam, yang mana apabila sesuatu kes dia bawa ke mahkamah, sama ada di mahkamah jenayah yang mana I mewakili tertuduh, ataupun sebagai peguam cara dalam kes civil yang mana I mewakili orang yang sama ada menyaman atau disaman. Bila saya ke mahkamah, I punya fokus adalah berdasarkan kepada the actual wordings of the law. Itu adalah kiblat kami sebagai peguam. Okay? Dan kita hanya akan berhujah berasaskan bukti yang ada. Jadi apabila seseorang itu dirogol, contohnya di rumah, kan, terus buat kontak kawan yang paling dekat, terus buat report. Ini dalam kes rogol. Terus buat report. Jangan buat apa-apa dekat badan you tu. Jangan. Sebab bila pergi ke mahkamah, segala jenis pakar akan datang. Segala jenis examinations akan dibuat dekat you nanti. Medical examination akan dibuat. Dekat situ akan keluar semua butiran-butiran air mani, jumpa dekat mana. Koyakan dekat bahagian faraj, dekat labia majora, labia minora, kat situ kan, dekat is a vaginal area kan, akan ditengok dari segi detail, sedetail-detail, sedalam-dalamnya. Jadi benda tu sangat penting. Tapi again, saya bercakap dari perspektif peguam. Senanglah cakap macam tu kan, sebab kita tak rasa benda tu. Tapi this is something, benda perkataan apa, pasal courage, pasal bukan I nak kan, sangat penting sebab I pun manusia juga, I perlukan benda tu. Tapi you have to work on it somehow. Itu dalam kes rogol, dalam kes yang ekstrim. Tapi dalam kes contohnya ada orang jeli lidah macam lelaki kan, kalau kat office, typical case yang I selalu hadap kan, kawan sekerja depan meja ke apa, suka ambil pen, jilat pen tu. Itu non-verbal. Apa you patut buat? Kan you kena cakap, I do not approve of what you did just now. Atau cakap, confront. Bukanlah bila kita confront tak semestinya kita menimbulkan kekecohan. Apa you buat tadi tu? Apa you buat? Cakap betul-betul. Make it known. But it doesn't mean make it chaotic. Make it known to him, to you, and to everyone else that in no way are you consenting or are you being okay with being treated that way. Ada bos, pergi jumpa bos. Dapat message berkenaan dengan itulah sikit-sikit je, tunjuklah emoji pisang lah, terung lah, apa benda-benda yang macam tu. I mean, come on. Kita semua dewasa dekat sini. Kita boleh tengok dari segi situasi tu apa implikasi secara apa maksud dia by way of implication bila orang hantar emoji macam tu. Kan? Takut marah ke apa benda ke, dah buang, block. No. Screenshot, simpan semua tu. Tapi again, ni kali ke-10 I dah ulang dah. Tak semua orang ada hati sekeras itu. Sekeras maksud dia sekental, yang mana bila ada berlaku sesuatu perkara, you boleh terus fikir secara logik, simpan bukti, buat report, laporkan pada orang-orang yang berhampiran untuk dapatkan support. Kan? Dalam kes rogol lah biasanya, selalu jadi benda macam ni. Sebab itulah I always feel divided, you know, when someone ask me what should one do bila berlaku kes rogol contohnya, kan? Okay, kita cakap pasal rogol sebab rogol ni macam-macam bukti dalam DNA, bukan dari segi DNA, dari segi pergerakan mangsa, pergerakan tertuduh, semua akan diambil kira, kan? Jadi jangan buang apa-apa, handphone ke apa ke, jangan. Sebab apa, kalau benda tu berlaku dekat rumah, jangan usik rumah tu.
Dulu I pernah tengok satu cerita movie ni lah, perempuan ni kena rogol, dia trauma 2-3 bulan kemudian baru buat report. I faham benda tu, I faham, yelah trauma apa semua kan. Tapi dia cara dia bukan nak sedapkan diri, dia nak rawat hati dia yang affected tu. Apa dia buat? Dia kemas rumah, dia tukar barang rumah, dia tukar cadar, basuh semua. Bila I tengok, I faham itu cara orang masing-masing kan, dia nak rawat, dia nak pulihkan hati dia. Tapi sebenarnya at the end of the day, when you go to court, when you tell a judge that an act of injustice has been done against you in court, it is not about what you say, it's about how you prove it. Dan mahkamah sekiranya mendapati seseorang itu tidak bersalah, bukanlah kerana mahkamah percaya dia tak buat, tapi mahkamah percaya bahawa tiada bukti yang kukuh, yang cukup untuk membuktikan status kebersalahan seseorang tertuduh tu. Dulu, I pernah ada satu kes dulu, apabila kecoh kata seorang ustaz merogol lah, apalah kan. Sebabnya, dia message, dia DM perempuan-perempuan ni. Lepas tu perempuan tu datang rumah dia menjanjikan perkahwinan lah. Tapi rupa-rupanya, lelaki tu punya list perempuan, dah macam list, I punya laundry kat rumah tu. Banyak, tinggi kan. Jadi, terus kena tangkap dan sebagainya. Jadi, I rasa benda ini another spectrum dalam sexual violence yang I kena jelaskan. Bukan sekadar lelaki rogol perempuan, kena support perempuan tu. Tak semestinya itu adalah keadaan yang selalu berlaku. Tak. Kes dia dekat sini adalah apabila you kena rogol, you mendakwa you dirogol, apa keadaan-keadaan rogol tu? You dipaksa, you dalam keadaan yang you tak rela, kan? Tapi I terangkan dekat situ, I kata kalau perempuan tu macam ni, cara pergerakan, bukan pergerakan as in cara you move. Maksudnya cara komunikasi you dengan dia sehingga membawa kepada perbuatan seks, sama ada rogol tak rogol, belum tahu lagi kan. Okay. Dan akhirnya you kata you kena report. Jadi mahkamah akan tengok semua tu. Mahkamah akan tengok. Kalau message perempuan dengan lelaki pun daripada pukul 8 pagi sampai pukul 12 malam memanjanglah emoji, pisang, emoji dan segala buah-buahan lain. Itu termasuk lagi dengan kata-kata lucah, exchange of improper words or phrases. Lepas tu keadaan tu pula, perempuan tu pula datang pula rumah lelaki tu. Lepas tu berlaku benda tu dan mahkamah berbulan-bulan kemudian baru buat report viral dan sebagainya. Bila pergi ke mahkamah, sebenarnya benda-benda ni sangat diperlukan untuk ditunjukkan dekat mahkamah. I sebagai peguam, I cuma nampak apa yang ditunjukkan, bukti. I tak tahu apa you ceritakan, itu bukan concern I. Apa you boleh buktikan, itu yang kita akan tengok sama-sama. Of course, bila I cakap macam tu, orang akan tak senang hati, orang akan kata, no means no. Of course, I percaya. I sekadar percaya, I setuju, no means no. Seorang perempuan berbogel depan lelaki sekalipun, kalau perempuan tu kata, I do not consent to any touch from you, it means no. Tetapi dekat mahkamah, you boleh tunjukkan, dekat dalam undang-undang kita ada satu bahagian ataupun satu principle dalam evidence, ya, undang-undang keterangan yang kita panggil sebagai circumstantial evidence. Mahkamah tak ada, dekat dalam rumah you tu, tak ada video nak tengok berlaku benda tu. Kalau berlaku kat rumah, tak ada CCTV. Jadi mahkamah hanya boleh rely kepada bukti-bukti sebelum tu. Yang mana mahkamah boleh buat dapatan, bila you datang rumah dia, you datang pertama sekali dengan rela, ataupun apa tujuan you datang rumah dia. Itu sekadar itu sahaja yang mahkamah boleh buat dapat, itu sahaja bukti ada di hadapan mahkamah, dan itu sahaja yang mahkamah boleh gunakan untuk terjemahkan apa intention you yang you kata kena rogol, sebab mahkamah tak ada akses secara fizikal, tak ada CCTV, tak ada apa dekat situ. Jadi mahkamah akan tengok, okey, cara perbualan tu sama ada benda ni consensual tak consensual, perbualan secara seksual, dan apa message perbualan tu. Kalau pada pagi tadi tanya, you makan apa? I tengah, lelaki tanya kat perempuan tu tengah makan apa? I tengah makan nasi, tapi I teringin lah nak makan emoji pisang.
This is reality. Ini adalah apa, I pernah depan mata I sekali tengok kes macam ni. Tiup pisang. Oh, you nak makan pisang? I nak makan pisang you. Semua perkara-perkara yang kalau kita tengok daripada nature perbualan dua consenting adults, bila bercakap tentang perkara macam ni, kita boleh terjemahkan apa sebenarnya benda tu. Sedangkan kalau kita tengok seorang lelaki tunjukkan lidah sambil jilat-jilat pen dekat tempat kerja contohnya, kita boleh tahu apa, kita boleh terjemahkan apa niat dia. Apatah lagi untuk keadaan-keadaan yang macam ni, benda-benda yang documentary, benda-benda yang ada dekat handphone dan sebagainya. Kan? Lepas tu kata, oh bila nak datang jangan lupa bawa krim tau, nanti tak lancar. You know, people may think this is funny. This is, yes, it may sound funny, but this is real. This is something that is happening on the ground. Jadi bila berlaku benda ni, you kata you dirogol, kan? Jadi sebagai peguam bela, kalau I tengok macam kita menimbulkan keraguan munasabah, itu tujuan, itu dalam kes jenayah, you perlu menimbulkan keraguan munasabah untuk melawan kes pendakwaan. Okey, itu kalau itu dalam kes contohnya benda tu tak berlaku. Tapi kalau benda tu berlaku, pertama sekali jangan buang bukti. Sekalipun ada macam tu, kan? Sekalipun you datang macam tu, kan? Tapi jangan buang bukti tu. Kalau you kata dah berlaku malam tu, okay, memang I pakai seksi. Tapi I tak setuju, I datang, I nak minum kopi je, I nak tengok Netflix je. Tapi dia rogol I juga. Esoknya, pergi balai polis. Jangan mandi, jangan apa, serahkan semua. Saya rasa Dr. Nurul lagi faham tentang prosedur apabila seorang mangsa datang untuk mendakwa diri jadi rogol atau dirinya di abuse secara seksual. Ya, itu. Dan yang ketiga, panjang sikit Ika. Yang ketiga, in response to your third question, macam mana mahkamah boleh buat dapatan, apa yang membezakan perogol dalam kes A dengan perogol dalam kes B contohnya, itulah tadi jawapan kepada yang I bagi pada Dr. Nurul. Okay, tengok kesan emosi mangsa. Kalau boyfriend dengan girlfriend sama-sama umur contohnya, memang mahkamah buat dapatan, memang terdapat kes rogol. Okay, takkan sama dengan hukuman antara atuk dengan cucu, ya, ataupun cikgu dengan pelajar. Sebab mahkamah akan tengok dari segi nature perhubungan antara A dengan B, mangsa dan pemangsa, dan paling penting sekali adalah kesan terhadap mangsa itu sendiri. Itulah laporan psikiatris sangat penting. Sebenarnya selain daripada doktor, sebenarnya ini first time I bercakap dengan Dr. Nurul dengan keadaan yang sangat informal, yang I less intense, walaupun apa kita cakap ni benda yang sangat intense kan, tapi ini less intense. Tapi sebenarnya sebelum-sebelum ni bila saya ke mahkamah, saya pernah menyoal balas contohnya pakar perubatan, psikiatris dan sebagainya. Memang pitching masing-masing memang tinggi lah dekat court, but I hope it doesn't happen to me, Dr. Nurul. Maksud dekat sini saya cakap, sebagai biasa pakar, ialah orang mangsa datang kan, yang examine daripada A sampai Z dari segi emosi adalah doktor psikiatri kan, jadi dia lagi tahu. Jadi peguam akan sentiasa mencabar dapatan-dapatan dia dekat mahkamah apabila dia memberi keterangan dekat mahkamah kan. Jadi dan apabila mahkamah membuat dapatan finding of facts terhadap, contohnya mahkamah bersetuju dengan keterangan doktor psikiatri yang mengatakan bahawa kes ini telah menyebabkan mangsa sama ada lelaki atau perempuan. Ingat boleh berlaku kepada mana-mana. Lelaki atau perempuan sampai dia ada bukan sekadar masalah masalah psikologi, mungkin boleh pergi kepada masalah mental. It can translate into any sort of clinical issues, for example. This is definitely Dr. Nurul's area of expertise. Dan daripada kita panggil aggravating factor, faktor-faktor yang menyebabkan dia jadi lagi teruk terhadap mangsa tu, itulah formula yang mahkamah akan gunakan untuk memberikan sama ada hukuman dalam mahkamah jenayah ataupun memberikan remedy dari sudut jumlah yang perlu dibayar ataupun masa dan jarak yang perlu dijarakkan oleh pemangsa terhadap mangsa di dalam kes yang kita panggil injunction. Sekiranya mahkamah memberikan injunction ataupun restraining order, arahan untuk tidak membenarkan A itu rapat dengan B dalam beberapa kilometer contohnya.
Tapi macam I cakap, I always want to have more discussions of this nature, especially with Dr. Nurul, tentang memang senang, it's very easy for me to say, lepas kalau you rasa you kena rogol, esok terus jangan mandi, jangan buang apa, terus pergi report apa semua. Sebab I bercakap dari sudut peguam, dari sudut undang-undang sebagai peguam yang mana I punya kiblat I hanyalah bukti di mahkamah. I don't care what you felt, what you have experienced, but I want you to feel, or I want you to bring your feeling, your experience into court in a form of evidence. Tapi that's me. That's a lawyer in me speaking. But dari perspektif mangsa, untuk dapatkan courage, untuk dapatkan kekuatan, support tu sangat susah. Even I do not have an answer to that. Mungkin I seek help from Dr. Nurul to help me understand this better, and for the benefit of all, of course. Thank you. Alright, okay, thank you. Seterusnya untuk Dr. Shu, adakah kalau macam mangsa gangguan seksual tu kan, adakah dia mampu merawat diri sendiri, self-healing or self-recovering tanpa actually pergi ke, psychiatrist atau sebagainya? Katakanlah dia memang macam tak nak, whatever happens, I don't want, I can heal myself by my own. Adakah mangsa boleh actually merawat diri mereka sendiri? Thank you, Ika. Apa yang Mr. Allen cakap tadi, kita panggil apabila dia dirogol, dia datang terus ke hospital, tak payah buat apa-apa, terus datang hospital, because we need to have this change of evidence. Sebab change of evidence ni tak boleh putus, sebab daripada mula dia sampai, daripada mula penerimaan, daripada mula buka buku, siapa nurse yang ambil sampel, doktor yang ambil sampel, doktor mana pas kepada siapa, pukul berapa, waktu bila, so everything must be documented properly. So itulah evidence yang akan di-challenge di mahkamah lah. Yang macam Mr. Allen cakap, memang perbualan sekarang tak intens, tapi di mahkamah sebenarnya adalah mimpi ngeri lah. Kalau kita dipanggil Sapina, rasa tak tidur tak tidur malam lah rasanya. So that is why kalau kita nampak lah, doktor tu nampak kalau dia ada case yang memang potential untuk medical legal, tak payah potential lah, every case is a potential for medical legal. So kita memang kena documented properly, time, place, apa evidence, sebab kita dah tahu dah, diorang akan tanya, pusing kat situ nak tukar jawapan doktor tu. Tengok doktor tu kuat tak mental dia. Sebenarnya doktor pun sebenarnya manusia juga kan. But this is the thing. And again, sebelum I jawab soalan tu, again medical report, pesakit tak boleh minta mengatakan yang macam doktor punya suggestion yang okay, disebabkan itu pesakit ni dikira mangsa. Pesakit ini layak mendapat apa-apa, sebab itu bukan decision doktor. Doktor hanya menyatakan apa yang berlaku kepada pesakit dan impact peristiwa itu kepada pesakit. Tetapi decision seterusnya sama ada bersalah atau tak bersalah, itu bukan decision doktor lah. Okay, so kalau Ika tanya tadi sama ada self-healing ada ke tidak, orang boleh self-healing. Sebab setiap orang ni berbeza. Jadi kita tak boleh samakan antara satu individu dengan satu individu yang lain. Kita ada juga kes yang memang rape. Kita suggest patient untuk report, tapi patient kata dia tak nak. Macam mana kita nak, bila patient kata dia tak nak, tapi kita assess memang patient tu able, okay, dekat psychiatry ni kita boleh assess fitness for consent, which is patient tu able tak untuk buat decision for herself, sama ada dia nak report ataupun tidak. Patient able to understand what is the situation, patient able to retain the information. Bila kita bagi tahu dia kenapa dia wajar buat report ke tak wajar, dia retain the information. Patient use the information, okay lah, I memang decide tak nak report. And patient able to convey to the doctor yang memang dia tak nak report because of certain things. So kita tak boleh paksa pesakit untuk report. So dekat sini dia bergantunglah kalau dia nak self-healing. Boleh sebenarnya, bukanlah tak ada je orang yang self-healing. Tapi provided orang yang mangsa yang self-healing ni, simptom dia mild. Maksudnya dia
adjustment. Okay, the adjustment mungkin dia rasa malu, rasa tersisih, rasa jijik, rasa macam distigmatize kan, macam Ellen kata tadi, itulah kau pakai seksi sangat, itulah kau manja-manja sangat. So kalau dia boleh mitigate benda tu, okay lah, macam tak apa, it is part of life dan sebagainya. So mungkin salah dia, tak apalah, I maafkan diri saya sendiri. Ada orang yang ada kekuatan macam tu, and they have a very good family support, they have a very good friend cycle. So contohnya ada pekerja yang lain yang buat sexual harassment, bos tu terus terminate dia, terminate lah pekerja yang buat sexual harassment, yang jilat-jilat pen dan sebagainya. So tak ada masalah, dia rasa she feel appreciated, she feel macam supported. So sebenarnya orang macam tu lebih senang untuk self healing, and orang macam tu dia ada resiliency, and mungkin spiritual dia macam lebih kuat lah, so dia macam able to let go, and dia ada self compassion daripada dia seksa diri dia, having anxiety, depression dan sebagainya. So she's able to let go, because the thing is banyak juga patient yang datang depression. Kadang-kadang I mean benda tu dah lama, kadang-kadang I cakap lah, I mean kalau you menangis sekalipun, you okay lah, benda dah buat, dah jatuh hukum dan sebagainya, tapi the patient unable to let go the things. So kadang-kadang kita macam we need to teach the patient how to manage dia punya expectation. Sebab yelah, kadang-kadang macam manage expectation, benda dah jadi dah pun, kalau you menangis air mata darah sekalipun, it doesn't change anything. Kalau macam Rogol tu, kalau menangis air mata darah sekalipun, you memang dia takkan mengubah situasi yang you have been raped, you have been sexually harassed. So daripada you stay dekat situ, move on lah. Move on, sama ada you nak ambil tindakan ke, sama ada you nak letting go ke. So it is depend on your support system dan sebagainya. But kalaulah this patient memang, walaupun dia kata dia kuat, dia ada self healing, macam dia boleh lah kononnya, tetapi family members nampak dia memang ada disturbance in function. Dia nampak memang dah tak boleh bekerja. Dia nampak the patient dah bercakap sendiri, psikotik, ya, ataupun this patient dah has been multiple time dah suicide attempt, self harm dan sebagainya. Please, kalau inilah tugas family members, tugas masyarakat, bawalah dia berjumpa doktor, sebab dekat sini self healing dah tak boleh lagi dah. So you need to help other people help. You need some medication juga. Alright, and please, again, ini pesanan khidmat masyarakat juga, tolong jumpa doktor, ya, bukan bomoh, bukan ustaz, bukan dai, bukan alright. Sebabnya, okay, why psychologically, alright, psychologically, yalah, bukan semua bomoh ustaz dai ni tak bagus, ada yang bagus kan, tapi the thing is there is a psychological vulnerability of the victim. So psychological vulnerability of victim ni, sebab bila orang detect yang victim ni ada vulnerability, so people may take advantage pula. Kalau I banyak juga case, dah pergi bomoh, sekarang bomoh pula rape dia pula. Alright, and then bomoh pula yang buat ritual, certain ritual, okay. Kalau you nak buang semua ni, you kena buka baju dan sebagainya. So bila buka baju dah raba pula dan sebagainya. So at the end of the day, rape tu satu hal, kau mengandung pula anak bomoh. I have the case macam tu. Alright, so jumpa orang yang betul-betul, because at the end of the day, kenapa kita decide untuk jumpa doktor? Kenapa kita decide untuk buat a legal action? Because itulah untuk kepulihan. I mean, we want to face our future dengan selamat dan gembira lah. Alright, so proper hospital assessment is very very important. Tapi it's against depend. Kita tak boleh paksa. Doktor tak boleh paksa. You kenalah pergi report. Kes macam ni you kena report juga. Doktor tak boleh paksa. Doktor memang tak boleh paksa. So cuma doktor boleh suggest kalau this kind of case is better to do that. But kalau dia case child, again it's a child case, kalau doktor rasa it's not safe at all, memang kita akan report. Whether the parent nak ke, parents tak nak ke, I think that the patient is not safe, the doctor has the capacity untuk report the case. Kalau ada sexual harassment, sexual abuse dan sebagainya, because the consequences that we think patient tu akan ada, the child tu akan ada, and the safety untuk benda ni berulang recurrent adalah sangat tinggi. Yes, thank you Ika. Alright, okay. So kita akan pergi kepada bahagian Q&A from the audience, because all questions from my side are done. Sebelum kita end, kita jawab dulu beberapa kemusykilan daripada kita punya audience. So I have 2 questions for now untuk Alan. Okay, question yang pertama. Sekiranya mangsa membuat laporan kepada pihak polis, adakah identiti mangsa akan diketahui oleh pesalah?
apakah akta yang ada untuk menyembunyikan identiti mangsa semestinya mangsa tidak mahu identiti diketahui oleh halayak ramai kerana bimbang menjadi bualan. Okay, so this is the first question. I think you can answer first because the second one is a bit lengthy. Oh, okay. Satu assurance, tak minta, tapi kalau berlaku, be rest assured apabila kes-kes berkaitan seksual berlaku, sama ada kanak-kanak ke ataupun biasa dalam kes kanak-kanak lah kan. Kalau dalam seseorang yang didakwa di bawah akta kanak-kanak, sekiranya terdapat perbicaraan, memang kita akan panggil perbicaraan itu akan berlaku in camera. The trial will be held in camera. So maksud dia hanya hakim, jurubahasa, mangsa, polis mahkamah, pendakwa raya, peguam bela dan tertuduh sahaja yang boleh ada. Sebabnya hanya orang-orang yang terlibat sahaja yang akan dibenarkan untuk berada dekat mahkamah. Even so, walaupun hanya terdapat individu-individu ni sahaja dekat mahkamah, be double assured that mangsa takkan nampak pun saksi tertuduh itu di mahkamah kerana akan diletakkan blinker akan ada curtain dekat situ. So apabila seseorang mangsa contohnya kan, mangsa ataupun pengadu, dia memberi keterangan, dia takkan nampak pun tertuduh yang duduk di kandang, tertuduh di belakang tu sendiri. Cuma hanya curtain tu akan diselak apabila mahkamah meminta mangsa untuk identify sama ada adakah itu orang yang kamu kata telah merogol kamu. Kalau dia kata ya, dan tutup balik dan dia akan memberi keterangan secara bukanlah selesa tapi dengan tanpa rasa takut, sebab walaupun orang tu ada dekat situ tapi dia tak boleh nampak, dan hanya peguam bela, pendakwa raya, hakim, dia boleh cakap yang ada direct access dari segi penglihatan. Ini dalam kes kanak-kanak ya. Dan juga kanak-kanak ni, dia mahkamah akan sentiasa accommodate dia. Accommodate maksud bukan, okey, dalam kes ni bukan sekadar kanak-kanak, mangsa sekalipun, mangsa dalam apa umur sekalipun, kalau kata dirogol kita nak mangsa ataupun pengadu tu, saya sebenarnya tak suka guna perkataan mangsa ni sebab selagi mahkamah tak mendapati orang tu bersalah, you bukan mangsa, mungkin, tapi you pengadu. Okay, tapi okay, let's just for discussion purposes, let's use the term mangsa kan. Mangsa dia nak cakap ialah macam I ni, hari-hari I pergi mahkamah, so dekat mahkamah tak ada apa-apa dah boring dah tengok mahkamah tu. Tapi kalau orang yang dipanggil ke mahkamah kali pertama kan, ataupun dah lah kali pertama kena datang mahkamah, lepas tu kena datang mahkamah pula untuk bagi keterangan tentang kes yang paling dia traumatized, kes rogol. Jadi dia nak bercakap dalam bahasa kita, dia takut dengan formality mahkamah tu sendiri. Jadi dalam kes I dulu pernah buat di kes di Alustar, yang mana budak perempuan mangsa, yang katakan mangsa tu datang, dia tak faham sebab dia ialah budak, dan dari kita tengok dari demographic dia, dari segi family background, economy dan sebagainya, dia memang quite unfortunate and quite disadvantaged in that regard, in the regard of education and common knowledge. Jadi bila sebut perkataan vagina pun dia tak tahu tu apa. Okay, I pun terkejut, tapi itu reality. Jadi dia cuma faham dia orang Kedah, dia bila sebut perkataan vagina, kemaluan dia macam bila I sebut poen, baru dia faham. Dan mahkamah membenarkan. Kita nampak macam lucah kan benda tu, tapi mahkamah membenarkan. Even hakim pun membahasakan diri dia sebagai makcik kepada budak tu. Nanti boleh cakap dekat makcik, cerita je dekat makcik. Dia cakap sangat formal, macam kita dekat pasar malam, tengah berborak-borak membawang sebelum balik tu. Macam tu cara perbualan dia, sebab dia nak buat sangat supaya orang tu boleh memberikan keterangan dalam keadaan yang sangat selesa dekat situ. Kalau identiti untuk mengelakkan dia diketahui, kalau kata seorang mangsa untuk mengelakkan dia identiti dia diketahui,
di mahkamah, you tak boleh tak datang, you kena datang mahkamah. Tapi ini adalah jaminan yang mahkamah boleh bagi pertolongan dari segi sistem perundangan yang memberikan you ruang, okay, dalam setting yang I cakap tadi. Okay, tapi untuk identiti dia tidak diketahui oleh pemangsa, kan, itu impossible sebenarnya. Sebab apabila seorang lelaki atau perempuan buat report kata dia telah diraba contohnya, definitely polis akan tanya, siapa raba you? Takkanlah tak naklah bagi tahu. Okay, kalau you bagi tahu sekalipun, of course polis dia akan panggil lelaki atau perempuan tu terus untuk siasat. Jadi bila orang yang disiasat tu, dia ada hak untuk tahu I pergi balai ni sebab apa, kan? Okay, sebab ada report mengatakan you raba budak kecil ni, atau you raba lelaki atau perempuan ni. So dari situ identiti you akan diketahui lah dekat situ, kan? Tapi I faham mungkin maksud soalan orang yang bertanya tu, kalau dia takut bila dia buat report, keselamatan dia akan akan compromised, akan terganggu. Jadi bila you buat report macam tu, sebenarnya you boleh, sebenarnya kat Malaysia ni kita banyak sebenarnya support group, kan, macam-macam dari agensi awam, swasta dan sebagainya. Even kalau you pelajar universiti, saya percaya dekat dalam universiti pun ada unit counselling. Even sekolah pun ada juga yang boleh tolong untuk bantu benda ni. Datang dengan kaunselor, datang dengan kawan, kaunselor, datang dengan cikgu ataupun kawan yang ada akses dengan benda-benda support group. Atau kalau you tak ada kawan sekalipun, kan, you datang, you cakap, kalau saya buat report, keselamatan saya akan terganggu. Help me. Saya tahu, the moment saya buat report, the moment dia kena panggil balai, malam tu definitely saya kena pukul, saya kena terajang. Kalau lah orang yang buat tu katalah abang dia atau kakak dia, macam mana? Polis akan tolong. Okay? Dan macam bila dia pergi bila polis buat report macam tu, polis tak ada, okay buat report, okay lah baliklah, tunggu nanti I call. Tak. Bila buat report, definitely polis akan call orang-orang atau pihak-pihak authority yang lain, kan. Saya percaya Dr. Nurul sangat fasih tentang prosedur apabila seorang mangsa dibawa ke dia. Bukannya bila seorang mangsa rogol, kata dia kena rogol, dia terus pergi hospital. Tak, dia akan pergi balai polis. Dari situlah jalan akan dibuka, dan dari situ semua channel-channel bantuan akan ditunjukkan. Okay, mungkin soalan yang rasa terancam, mungkin itu cara you boleh approach dekat situ. Saya harap saya menjawab soalan soalan yang kedua. Yang pertama dah memang menjawab. Yang kedua, okay, I rasa memang dekat court memang akan banyak sebenarnya kes pasal gangguan seksual, kan. Okay. Banyak. Okay, soalan seterusnya ialah ramai masyarakat takut nak membawa kes ni ke mahkamah disebabkan kos guaman agak tinggi. Jadi adakah ada platform untuk mereka yang kurang berkemampuan? Okay, satu benda, berita baik kepada semua adik-adik, dengar sini. Kalau again, kita tak minta, tapi if God wills it that it happens to you, kan, katalah benda ni berlaku, dirogol, dicabul dan sebagainya, you buat report, berlaku pendakwaan dekat mahkamah, jumlah yang you patut bayar kepada mahkamah adalah 0 sen. Tak perlu bayar apa-apa. Dalam kes jenayah, seorang mangsa, okay, seorang individu, lelaki atau perempuan, membuat laporan polis mengatakan dirogol ataupun diganggu, apa-apalah berkaitan dengan seksual ni, kan, yang akan membuatkan pihak authority, polis contohnya, bertindak, hantar you dekat hospital lah, inilah, itulah, kan. Katalah you takut, kata kena rogol dengan abang dah mengandung, tiba-tiba datang pula dekat balai polis, kan, air ketuban pula pecah, nak kena hantar ambulans, nak kena pergi hospital bagai, kan. Tak payah risau, tak payah apa, semua ni itu free of charge. Dalam kes jenayah, you tak perlu keluarkan 1 sen sekalipun. Hanya yang diperlukan terhadap individu-individu ini hanyalah cooperation. You kena cooperate, dan perlu ada kekuatan, perlu ada daya tahan, sebab bukan you sekadar buat report habis dia kena tangkap. Tak, bila pergi ke mahkamah you perlu datang sebagai saksi. Dia akan jadi isu-isu, bukan isu lah, dia akan bukan masalah, dilema yang you harus hadapi berkaitan dengan emosi lah biasa, sebab yelah nak pergi mahkamah apa semua, itu again Dr. Nurul's area of expertise. Tapi coming back to the question, 0 sen. Yeah.
Alright, okay, thank you. Okay, seterusnya untuk Dr. Shu kita ada 2 juga soalan. Okay, yang pertama, does sexual harassment leads to hypersexuality? Itu yang pertama. Yang kedua ialah bagaimana untuk mengelakkan gangguan seksual berlaku dalam masyarakat, sebab kadang-kadang kita pakai bertutup litup full sekalipun tak menjanjikan keselamatan bahawa you tidak akan kena gangguan seksual. Jadi apa yang Dr. Nur boleh? Thank you, Ika. Soalan nombor 1, does sexual harassment lead to hypersexuality? Okay, no right or wrong. No right or wrong answer, because memang kita depending on the situation. Kalau memang dia sexual harassment, contohnya rape dan sebagainya, and then lepas tu the patient dapat bantuan, maksudnya dia pergi, dia buat report, medical legal, buat semua prosedur sebagainya, so biasanya dia tak akan lead pada hypersexuality. Tapi saya faham apa yang cuba dimaksudkan dengan soalan ni, sebab kita pun ada banyak kes-kes di mana mereka ni duduk dekat sekolah-sekolah asrama, alright, di mana dekat sekolah asrama ni masing-masing dah mungkin dia memang ada masalah lah dekat situ, sama ada macam kena rogol dekat asrama, ataupun selalunya kita katakan kes-kes lesbian ataupun gay ni dia berlaku dekat asrama. Itu risk factor, bukan risk factor tau. Dia tak ada right or wrong. I tak cakap this is right or wrong, tetapi ada banyak patient yang datang pada kita bila dia cakap, oh kenapa dia jadi macam ni? Oh dulu masa dekat sekolah memang pernah kena dengan abang senior, pernah kena dengan kakak senior dan sebagainya. Jadi saya faham apa soalan ni maksudnya, adakah dia akan lead. Again, there's no right or wrong. It depends on the patient itself, because cara macam mana patient tu nak respond towards that situation. Kalau dia kena sexual harassment, by right she or he should inform the supervisor, should inform the warden, ataupun they should inform the authority, and then after that they should do what they need to do. Ataupun kalau tak, self healing dan sebagainya. Tetapi kalau mereka mengatakan, oh I have hypersexuality because I adalah mangsa, it is not the correct term juga, sebab mereka yang menjadikan kiranya macam it is not bukan macam direct correlation yang macam oh you pernah kena dulu, so you akan jadi hypersexuality. It is not correspond secara directly, because it all kiranya you punya resiliency dekat situ. So it comes to the matter of resiliency, sama ada how do you want to respond, and you memang boleh avoid je. Kalau you tak nak lah. Macam Mr. Allen cakap, you say no, no is no. So you dah kena sexual harassment, it doesn't lead to hypersexuality. There's no right or wrong answer dekat situ. Alright, the second question is, macam mana nak buat? Kan, betul tak Ika? So macam mana kita nak buat kalau the patient tu, macam mana masyarakat nak bantu? Contohnya macam dah pakai baju elok-elok pun sebenarnya kena juga rogol dan sebagainya. Tapi sebenarnya kita kan memang ada satu tau, kalau kita tengok ada satu museum, di mana museum tu saya tak ingat dekat mana, tapi museum tu dia memang meletakkan dia pasal sexual punya mangsa lah, alright, dan dia letakkan baju-baju yang mangsa-mangsa pakai ni sebenarnya kebanyakannya tak seksi mana pun. Kebanyakan pakai bertutup pun. Jadi kita tak boleh nak kata sebenarnya pakaian tu adalah punca yang memang you akan menjadi mangsa. So there is no right or wrong. So how to educate? Pertama, tadi pun Sir Allen dah cakap, be assertive. So you need to know to say no. Right? Be assertive, which is mean no means no. So for example, kalau ada orang tiba-tiba dia dia meraba, so kalau you tak selesa, again the keyword is you tak selesa, so is no. No is no. So kalau I tak sukalah. And kalau in fact, that's why lah kita cakap dengan budak-budak sekarang dalam pendidikan seksual, kalau orang touch you dekat area-area yang tak sepatutnya, you kena buat apa? Kena menjerit. Menjerit, no, tak nak, tak boleh. So you kena ajar benda-benda tu daripada awal. Dia jangan ajar masa dah tua-tua juga. Maksudnya susah nak cakap. Sekarang kita kena ajar daripada budak-budak. Pendidikan tu kena bermula daripada budak-budak. So and they should know mana area yang selamat, sentuhan selamat dengan sentuhan tak selamat. Yang kedua, they need to know the boundaries. So memanglah dalam relationship kan, kita dekat tempat kerja dengan kawan, everything ada
boundaries dia, ada personal space. Even kalau kita nak berdiri pun, okay, kalau macam doktor dengan patient, kita ada personal space. Kita tak bolehlah patient duduk rapat dengan doktor akan ke belakang sikit. And then kalau macam kita dengan intimate partner, kita ada personal space kita, rapat. Kalau dengan kawan-kawan pun kita ada personal space. Kalau kita dengan orang ramai lagi, kita ada personal space. So we need to know the boundaries. So kalau kawan, apa boundaries kita dengan kawan, apa boundaries kita dengan bos, apa boundaries kita dengan lecturer dan sebagainya. So we should know about that boundaries. And then lepas tu gaya berkomunikasi juga. So again, this goes back to boundaries lah. Maksudnya gaya berkomunikasi yang mengundang kepada sexual harassment ni adalah kalau yang berbaur sexual, So because you know the boundaries, so please bila kita ada communication to avoid the usage of something yang berbaur seksual kan, sebab komunikasi yang secara lemah lembut, lemah gemalai dan sebagainya, tapi dia bukanlah tak perlu, lemah gemalai ni perlu, tapi dia perlu kena pada tempatnya. Jadi bila kita cakap sesuatu tu perlu atau tak, dia perlu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dan kalau kita bercakap dengan bos, memang kita bercakap dengan baik, tetapi tidaklah perlu menggoda. So dia ada perbezaan dekat situlah, ya. And then kita kena ada organisasi yang organisasi dan SOP itu memang kena tepat. Contohnya dekat tempat kerja you, so this is the SOP. Kita tak boleh ada macam kalau kiranya sexual harassment is intolerable. So semua kena tahu yang dekat satu organisasi tu perkara-perkara seperti itu tidak tolerable, dan bos sepatutnya akan mengambil tindakan sekiranya sexual harassment tu berlaku. Tetapi apa nak buat dia kalau yang sexual harassment tu adalah bos you sendiri? Itu pun adalah macam jadi isu juga, sebab ada yang macam alamak macam mana ni kalau I bagi tahu this is my boss kan, this is my boss, I pula kena buang kerja dan sebagainya. And then then again there's kalau ada banyak konflik dekat situ, again dapatkan nasihat, maybe you boleh pergi kepada bos yang lebih tinggi daripada tu, ataupun the second boss out of it kalau you tak boleh nak bercakap tentang itu kepada you punya boss. And again, last kali, jangan second last lah. Alright, jangan lupa untuk melaporkan. Kalau apa-apa yang berlaku, laporkan kepada polis terlebih dahulu. Even kalau dia datang jumpa doktor terlebih dahulu pun, doktor akan, kalau you nak proceed, of course you need to report to the police first. So because dia akan medical legal, they need the police untuk to have you report on that. And then the last thing, alright, this is again the thing that we need people to know, to acknowledge apa yang minds buat ni. Actually it is part of the education juga. Nak bagi tahu pada semua orang yang bukan mangsa tu adalah mangsa, bukan dia sengaja untuk menjadi mangsa. Bukan kebanyakan masanya mangsa tu sengaja untuk menjadi mangsa. Ada juga yang memang memang ialah dia memang bukan bernasib baik dan dia menjadi mangsa keadaan. Ada dan banyak juga kes yang memang dia consensual kan. So bila dia consensual tu is another type of the story. Tapi kalau dia mangsa, please do not stigmatize the people yang menjadi mangsa ni. So masyarakat patut memberi kiranya perhatian. So kalau dia kes macam tu, kita tak payahlah memberi konotasi yang itulah kau kan, itulah kau keluar malam-malam, itulah kau pakai macam tu, itulah kau baik sangat dengan tu. So I mean it doesn't solve anything. Again, apa yang berlaku sudah berlaku. So what's next? So what's next tu yang important, yang akan menentukan what will happen to the survivability ataupun the resiliency of the mangsa tu, ataupun yang menjadi pelapor lah, kata Mr. Allen. Yeah, thank you Ika. Okay, thank you Dr. Nurul. Okay, we have last question to Alan, tapi soalan ni memang tak related to the topic at all, but we got a lot of demands of it. What shampoo are you using for your hair? dan selepas soalan tu you boleh bagi the last khidmat masyarakat sebelum kita wrap up. But that question is very demanding. Apakah shampoo yang you pakai for your own? To be honest with everyone, sebenarnya I pun tak tahu shampoo apa I pakai kerana I tak cuci rambut I sendiri. I have my hairstylist who does my hair. So I rasa dia pakai L'Oreal sebab I selalu nampak botol-botol L'Oreal tu. So ada L'Oreal shampoo, ada L'Oreal punya, tak silap I
serum, I rasa macam daripada lepas cuci rambut sampai ke dia nak blow rambut itu, I think about 5-6 different creams dia apply. I don't know. I just want to go, rest, get my hair done, that's it. Itu je. I'm so sorry, but I think it's L'Oreal. So, L'Oreal bolehlah bayar I. Okay, the last one, your last piece of advice for the people out there for the topic today. What the last word that you want to convey to them? Alright, let's be serious about it. Kepada sesiapa pun, sama ada you pernah, bukan nak tunggu jadi mangsa baru kita nak belajar benda ni. Daripada sekarang kena tahu, in the event that God wishes to test you with this kind of adversity, apa you boleh buat? Kena kuat. Jangan takut, kena resilient. Bila I kata resilient, jangan jadi jangan termakan dengan kata-kata itulah kau. Jangan. You tahu you tak pernah bersetuju dengan perbuatan tu. Benda tu berlaku dekat you, terus buat report, be assertive about it, be strong about it, and nothing else matters except your justice. That's all. Thank you. Alright, okay, thank you. So I think Dr. Shu pun tadi dah bagi dia punya kata-kata terakhir dan sebagainya. So I would like to say from my part, from Yang Minds, terima kasih kepada para panel, terima kasih to the audience out there kerana you sudi meluangkan masa actually untuk forum ni, untuk petang ni. Okay, so the last words from me is actually sesungguhnya semua kekurangan, kelemahan ni semuanya datang daripada saya sendiri dan sesungguhnya segala kebaikan is actually daripada Allah SWT. So please follow Young Minds Malaysia punya social media untuk the latest updates, what's coming next, what's topic and everything. And for those who are celebrating Chinese New Year, we are from Young Minds Malaysia and from the panels and everyone, we are wishing you happy Chinese New Year and we hope to see you again in the next forum. That's it. Assalamualaikum and bye everyone.
What we do here is go back.